Perlis Indra Kayangan mempunyai potensi yang sangat besar dalam kategori produk pelancongan, khususnya pelancongan agro. Dan baru-baru ini sebenarnya rakan setugas kami Haikal Rahman berpeluang menyertai jelajah Northern Region Fruits Galore, Anjuran Turism Malaysia Wilayah Utara, dan jelajah selama 3 hari 2 malam menaiki perkhidmatan Train Illiterate ETS itu menerusi pelbagai lokasi menarik bagi mempromosikan produk pelancongan agro di Perlis dan juga di Kedah. Dan mungkin laporan ini kita nak kongsikan kepada anda semua ini akan mengakhiri awal ini pagi pada jam ini. Sekian dulu daripada saya, Hafiz Rosli. Dan saya Ashraf Roslan. Jumpa lagi selepas ini. Bye. Assalamualaikum. Pelancongan agro menawarkan pengalaman berbeza ketika anda bercuti selain meneroka kawasan desa atau countryside yang sangat unik. Ladang Nipah Gipli antara lokasi wajib kunjung sekiranya berada di Perlis. Tahukah anda, air nira daripada pokok nipah ini hanya boleh diambil ketika waktu malam? Ketahui lebih banyak lagi fakta menarik berkaitan nipah di sini. Kita dah pun sampai di Ladang Nipah Kipli yang terletak di Kuala Sanglang dan juga merupakan salah satu destinasi agrotourism di sini. Dan jika bercakap mengenai nipah, mungkin ramai yang tak tahu mana datangnya air nipah ni dan proses untuk menghasilkan air nipah dan sebagainya. Di Nipah Kipli, kita akan mengetahui semua perkara berkaitan nipah dan menikmati menu yang ditawarkan di sini. Jom bersama saya untuk merasai pengalaman yang menarik di Ladang Nipah Kipli. Untuk mendapatkan air nira ini, kita perlu tadah pada bahagian batang nipah yang telah dipotong dan akan dikutip setiap 6 jam bagi mengelakkan ia menjadi masam. Setiap kutipan itu boleh dianggar untuk memperoleh hasil setengah cawan air nira segar bagi satu batang nipah. Air nira ini saja kita boleh dapat lagi beberapa produk hiliran. Contohnya kalau kita perap boleh jadi cuka, kalau kita masak boleh jadi nisan. Dan yang paling penting, kita boleh manfaatkan buah dia. Dan buah dia, kita boleh masukkan sebagai bahan dalam laici kang. Dan kalau saya boleh kongsikan, tekstur dia seperti isi kelapa. Dan bau, seperti longan. Di Ladang Nipah Kipli, selain air nira segar, anda juga boleh menikmati sajian istimewa termasuk mie rebus, bihun sup selain bersantai di hemok yang tersedia. Okay, sebab sekarang ni people are interested into outdoor activities. People want to have something natural. So that's why kita tengah promosikan pelbagai aktiviti outdoor yang berasaskan berkeluarga. So agrotourism ni adalah something yang semua orang boleh enjoy. Tak kira peringkat umur, tak kira peringkat keupayaan. So agro is something that we are highlighting. Bersama saya Haikal Rahman untuk pengalaman di Ladang Harum Manis dan Superfruit Valley dalam siri seterusnya. Eksplorasi Utara, #MyPerlis.